Saya tengok suasana sangat meriah. Tapi yang paling meriah sekali saya tengok penyokong Pakatan Harapan lah. Dia orang bersemangat seperti YB Khairuddin, YB Syatiri. Tadi pun YB Siwa ada bercakap dengan saya. Ini adalah kubu kuat kami. So kami confident lah. Boleh mempertahankan kerusi ini? Memang yakin. Memang yakin kita boleh pertahankan kerusi ini. Saya setuju dengan apa yang YB Khairi katakan bahawa dia underdog mungkin on the ground. Tapi dari segi social media saya ingat saya lah underdog. So itu komen saya. Mungkin gerak kerja Datuk di sini untuk menawan hati bagi pengundi-pengundi parlimen. Jentera memang dah siap. Dua-dua adun yang ada akan bekerja sama dengan saya untuk menjayakan kemenangan di sini. Saya yakin. Apa yang Datuk akan bawa untuk pastikan Pakatan Harapan menang di parlimen? Apa yang ditawarkan? Sebenarnya ada banyak yang kita boleh tawarkan. Tapi bagi saya, penduduk-penduduk di kawasan Sungai Buloh, saya hanya mau explain satu saja yang penting. Okey? Yang penting, calon mungkinlah. Tapi yang lebih penting daripada itu, nak Perdana Menteri siapa? Datuk Seri Zahid Hamidi ke, Tan Sri Muhyiddin ke, nak Anwar Ibrahim? Itu saja yang penting. Jadi kita kena menjayakan kemenangan di sini untuk memastikan kita dapat contribute kepada 112 kerusi yang diperlukan untuk menjadikan Anwar Ibrahim Perdana Menteri. Datuk Seri Anwar Ibrahim kena pergi ke Putrajaya. Okay. Datuk, do you think this is very challenging for you given your opponent is a minister level candidate and also is a 7-corner fight? I've got both the aduns who are sitting aduns here, exco member who are with me. I believe I'm very confident that with all of us working together, we stand a very good chance. Previously, there was more than 20,000 majority votes. What is your confidence level this time round? Okay, before this, the proportion, the compensation was different. It was between the MIC and Pakatan Harapan candidate. This time, it is of course BN candidate, but it's from UMNO. So we have to relook at things. But I think that we will just have to work hard and keep the momentum up. I think our supporters, as you can see, they're very energized and they're ready to go. Datuk, betul ke orang kata Datuk merajuk? Bila nama Datuk mungkin di... Merajuk? Merajuk tak, Datuk? Okay. Actually, tak apa. I nak jawab ini, YB. Sebab ini last kali saya akan jawab. Ini last. Saya langsung tak merajuk. Bila pihak media mengatakan ada penukaran, ada isu, Watika sudah ada di tangan saya. Tapi kenapa saya tak cakap apa-apa? Sebab yang ramai-ramai media pun tak ada seorang call saya. Tak jumpa Dato. Tak angkat call. Ada call? You call nombor apa? Nombor Dato. Tak pernah. Itu tipu. Tak pernah. Memang saya angkat. Media-media lain ada ambil komen saya. Macam mana diorang dapat komen? Daripada mana, Kak? Ayah Dato. Mana? Kita teruskan. Saya nak tahu daripada mana, Kak. Yang penukaran tu... Sorry, 1 minit. Saya nak tahu daripada bernama. Mana. Ha? Bernama. Okey. Next. Penukaran tu dikeluarkan kenyataan tu mula-mula yang nak kaji semula tu keluarkan kenyataan tu adalah timbalan presiden sendiri, kan? I think. Itu tak payah kita nak bincangkan. Itu isu pendalaman parti. Tidak perlu kita ungkitkan. Dah umum calon, semua dah siap. Kita tak payah cerita pasal tu nak... Kita move forward. Okey? Okey. Dah. Okay. What is your strategy to defend the seat? Sorry? Hard work. With the help of my family, my Pakatan family. And is your manifesto ready? And what can you reveal about your manifesto? Sorry? Manifesto. Tunggu ceramah besok. Okay. Saya umum ceramah besok. Alright, thank you. Terima kasih semua.